Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua sahabat-sahabat? Lama saya tak buat ini video lah. Ya, bercuti lah. Agak-agak sebulan saya tak buat ni. Ini pernah selepas rehat sebulan, ini dah pertama kali saya buat. Saya teruskan. Okey. Hari ini 11 hari bulan Oktober ya, di mana kerajaan telah membenarkan rakyat untuk keluar bebas ke sana ke sini, ke sana ke sini, pergi jalan-jalan, pergi melancong, balik kampung, apapun. Sekiranya ada sahabat-sahabat yang pulang ke kampung melancong tu, hati-hati lah, SOP kena patuh. Okey, jangan lupa ya, jangan lupa view, like, comment and subscribe Anas Aduka channel kat YouTube lah, jangan lupa. Okey, sebelum kita keluar, saya nak keluar ni ada tujuan dia, nak tengok-tengok lah sekeliling dekat Pekan Masjid Tanah tu macam mana keadaan di sana kan. 11 hari bulan Oktober ni orang masing-masing seronok lah, dah kena kurung berapa lama lah. Okey, sekarang sebelum saya keluar, saya nak tunjuk lah halaman rumah saya sementara. Sekejap lah, ni halaman rumah saya. Ni halaman rumah saya yang dah siap hari tu, yang pasang jiran tu pasang kapet. Yang ni ada batu. Ni semua dah siap lah, nampak kemas lah. Yang ni di sini laman saya review balik taman-taman rumah saya ni. Makin banyak nampaknya sayuran ni, pokok cili, semua ada, semua menjadi. Alhamdulillah, cuaca panas, kena siram hari-hari. Kalau tidak dia daun-daun dia kekering, layu. Pokok limau okey semua. Okey tuan-tuan, kita jom ikut saya lah keluar. Kita keluar, kita lihat, melihat-lihat, kita jalan-jalan di luar sana, melihat keadaan sekeliling. 11 Oktober, hari kebebasan bagi rakyat Malaysia. Okey, kita pergi jalan-jalan. Tunggu dulu, follow me. Okey, tunggu jap. Okey, kita mula keluar. Mula keluar. Tengok ya, ni rumah saya. Kita mula keluar. Kita pergi jalan-jalan. Kita lihatlah di sekeliling sebelum tu. Di rumah-rumah yang ada kat sini tuan-tuan. Rumah yang ada sekeliling perampiran rumah saya. Ni jiran saya rumah ni. Cantik rumah dia. Okay, let's go. Kita cari apa yang ada di luar sana. Tolong jangan skip lah. Sama-sama lah kita ni. Okay. Okay, kita teruskan perjalanan. Lihat sekeliling. Nampaknya hari ni hari Isnin, 11 Oktober. Taklah ramai sangat lah. Tak banyak kereta lah. Macam biasa je tengok. Tapi tak tahulah kat Pekan kadang-kadang ni. Ni suasana perjalanan daripada Taman Jeram Perdana menuju ke Pekan Masjid Tanah. Menghijau kiri kanan pokok. Cantik tak? Inilah dia Masjid Tanah. Tenang, aman dan damai. Masjid Tanah, kita lihat-lihat di sana. Kita singgah dulu eh. Saya nak singgah kedai minum ni. Kedai warung, warung. Warung. Tak pagi kadang-kadang saya minum kat sini. Ini di kawasan Payu Rumput, Masjid Tanah Melaka. Ini warung dia.
owner dia Encik Zul. Ha, inilah warung dia. Makanan dia tak banyak tapi okey, boleh tahan, sedap. Jom kita singgah kat kedai dia, kita pergi minum. Panas tuan-tuan hari ni. Cuaca panas. Hari ni cuaca panas. Warung ni berhampiran dengan sekolah lah, sekolah agama. Yang depan ni sekolah agama ni. Wah, ni sekolah agama. Ni warung Cik Zul. Sayur rumput. Dah habis kot makanan. Puan, ada lagi minuman? Ada. Biasa. Boleh eh. Saya ambil YouTube sikit dah. Nak perkenalkan mana tukang kawan datang sini. Zul ni Zul. Oh. Ni kawasan ni. Kawasan dekat dengan sekolah agama. Okey, sahabat-sahabat yang daripada Kuala Lumpur yang datang melancong ke kawasan ni, singgah-singgahlah di kedai ni dekat Payung Rumput. Kedai Zul, owner dia Zul. Okey, kita berhenti dulu. Kita nak minum. Ah, ni air kegemaran saya lah. Kopi Tongkat Ali. Ni air perkenal ni memang best. Okey, sahabat-sahabat. Kita minum Kopi Tongkat Ali. Minuman kegemaran saya. Okey, bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah setiap pagi saya minum sini. Ada mi, ada apa ya, nasi goreng, ayam goreng, bihun goreng, nasi pun ada, lauk untuk tengah hari. Boleh datang sini. Okey, sini tenang. Aman. Tak sibuk. Okey, kita teruskan perjalanan ya. Teruskan perjalanan. Lepas dah minum dah pun. Dahaga panas. Kita teruskan perjalanan. Sebelum tu kita tengok-tengoklah sini. Kawasan sini aman tenang ya sini. Kampung ya. Ni depan ni kena bengkel kereta. Sana dalam sana banyak taman. Keliling dah. Okey, sahabat-sahabat pada luar pada kawasan ni datang ke sini untuk melancong, singgah tempat ni lah, kedai Zul lah. Berdepan dengan sekolah agama sini, Payung Rumput. Tadika Jaim, Tadika Jaim, Jabatan Agama Islam Melaka. Okey, sahabat-sahabat, kita teruskan perjalanan. Okey, kita hampir sampai ke Pekan Masjid Tanah eh. Nampaknya banyak kereta ni. Ronda-ronda di waktu petang. 11 Oktober, rakyat Malaysia diberi kebebasan untuk keluar daripada rumah, berjalan-jalan, menikmati keindahan yang selama ini terkurung di rumah. Ha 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 ha. Hari ini mereka bebas. Tapi jangan lupa sahabat-sahabat semua ya. Tutup tu hidung mulut tu ya, pakai mask, jangan tak pakai. Ikut SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan Malaysia. Jangan memandai-mandai pula. Tak langgar SOP, kementang dah bagi kebebasan. Nah, inilah dia Pekan Masjid Tanah. Sudah hampir. Kereta pun dah mula banyak. Ini kedai kiri kanan.
kereta dah mula banyak. Tak tahulah ini orang daripada luar datang ke sini ke atau orang balik kerja ke malam-malam, tapi nampaknya kereta makin banyak. Inilah dia ya, sebahagian daripada kedai-kedai yang ada di Masjid Tanah. Bangunan tinggi di hadapan saya ni adalah TNB ya. Saya jalan-jalan melihat-lihat keadaan sekitar di pekan Masjid Tanah. Kereta pun banyak tu kat depan tu, sebab pejabat-pejabat pun dah buka bank semua. Biarlah tuan-tuan, sesak sikit lah. Ini ada kedai kopi Tiam Hans. Kopi dia sedap, tapi kedai dia tutup selalu lah. Tak tahu apa sebab dia. Ini adalah dia keadaan pekan Masjid Tanah. Kereta pun dah mula banyak di jalan raya. Minggu akan datang ni rasanya lagi sesak lah kot. Lintas negeri dibolehkan, jadi orang luar pun dah mula datang, terutama di kawasan resort-resort ya, dia di Pengkaran Balak, kawasan tumpuan orang ramai, terutamanya luar daripada Melaka. Okey, kita sambung sekejap lagi. Okey, ini Petronas ya. Petronas. Ada mula ada berjual-jual kat mana tu. Dulu dia tak ada, dah ada balik. Bantu Malakat Mall. Datang sini singgah Malakat. Di bawah dia tu ruang kafe ya. Nak minum apa, roti canai ke apa-apa semua ada bawah tu. Inilah Masjid Tanah pekan dia. Orang berniaga di tepi jalan cuma banyak lah. Okey, dah mula sesak nampaknya. Kedai yang toko, kedai pun dah mula banyak buka, tak boleh berniaga seperti biasa. Alhamdulillah, mereka mencari rezeki.
Ini adalah kedai, Pak Arabnya kedai. Klinik No ada di sini. Itu kedai Mak Den, restoran Mak Den. Sebut perusahaan tuan. Oh Mak Den. Orang kata sedap kat sini makan tengah hari, tapi saya tak pernah cubalah. Belum pernah lagi. Malam-malam, waktu malam dah lah. Okey, sahabat-sahabat, ini sebahagian daripada video di petang hari, 11 Oktober. Sebab saya nak tengok keadaan sekeliling. Tengok kereta pun dah jam. Tu, sebelah seberangan tu. Dah mula jam. Kereta dah mula banyak. Hari tu tak macam ni. Begitu dengan parking ni lah. Kosong. Sebelum ni parking ni kosong ni. Tak banyak kereta. Ini kereta banyak pula dah. 11 hari bulan. Hari Kebebasan Rakyat Malaysia. Yahoo! Okey, itu saja. Kita sambung sekejap lagi. Kita lihat dulu. Allahuakbar. Inilah dia ya. Masjid besar, masjid tanah. Masjid yang bagi masjid tanah. Nampak. Kita menuju pulang. Ini balai polis. Balai polis Masjid Tanah. Okey. Kita menuju pulang. Kita ending di Taman Jeram Perdana. Okey. Okey, sambung kita menuju pulang ke Taman Jeram Perdana. Agak panas petang ni, sahabat. Ni Taman Seri Jeram . Taman Jalan Perdana ni sahabat ya, berhampiran dengan sekolah . Ni sekolah. Okey, dah sampai simpang ke Taman Seri Jeram dan juga Taman Jalan Perdana. Sampai Taman Seri Jeram. Rumah saya di Taman Jeram Perdana, bahagian belakang Taman Jeram Perdana. Ini surau, surau apa fikir. Okey sahabat-sahabat, di sini yang saja yang saya dapat apa ni video pada petang ni 11 Oktober. Tadi kita jalan-jalan ke pekan Masjid Tanah nak melihat sibuk tak sibuk kan. Boleh tahan juga lah sibuk lah. Tapi rasanya akhir minggu ni ramai datang rasanya kot. Ini security area lah. Kalau nak masuk sini kena dekat. Tak dekat kena berapuran lah. Tulis kena rekod. Di rumah-rumah di sekitar Taman Jeram Perdana. Rumah ni keliling dia
belah belakang ni ya, banyak pokok-pokok ah. Sini tenang. Kalau pagi sejuk, malam sejuk. Tak panas sangat. Ni petang-petang orang exercise anak pedara ni. Okay, sampai rumah saya dah. Sudah hampir. Okay, ini saja yang saya dapat tunjukkan sedikit sebanyak. Mudah-mudahan bermanfaat. Dapat tahu lah sedikit sebanyak kan 11 Oktober ni. Okay, jangan lupa sahabat-sahabat kita, jangan lupa tonton video ni, like, comment and subscribe. Okay, jumpa lagi video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.